guys, aku nak recommend kalau siapa yang tak nak dengar, aku harap hampa skip video ni sebab aku akan bercakap pasal sebuah filem yang kontroversi pada tahun 2013. Tajuknya ialah Nymphomaniac Vol. 1. Filem ni merupakan filem yang agak-agak kontroversi, agak panas, tetapi aku rasa ada something yang aku boleh ceritakan. Cuma aku nak bagi amaran, filem ni is just for 18 years above. Kalau siapa yang bukan, stop, pergi main jauh-jauh, jangan tonton. Kita akan bercakap pasal Nymphomaniac Vol. 1, okay, sebuah filem kontroversi tahun 2013. Okay, tapi sebelum tu, kita intro. Nymphomaniac Vol. 3 merupakan sebuah filem daripada pengarah, kalau siapa yang pernah tahu filem Antichrist. Okey, filem tu memang sangat-sangat kontroversi. Okey, dan filem ni lagi kontroversi. Seperti mana tajuk dia, siapa yang tahu, kisah ni merupakan kisah seorang nympho. Okey. Apa nympho? Pergi Google sendirilah, aku tak nak cerita. Okey, kisah dia bermula apabila ada seorang perempuan ni terbaring dekat tengah jalan lah. Okey, kita tak tahu, mungkin dia ditumbuk ke, mungkin dia buat apa-apa kat situ, kita tak tahu. Tapi apa yang berlaku ialah ada seorang lelaki tua, okey, yang kebetulan lalu di jalan tu, dia kesian dengan perempuan ni, dia ajak perempuan ni pulang ke rumah dia. Okey, kebetulan dia pun tinggal seorang. Okey, jadi bila dekat rumah tu, okey, lelaki perempuan ni dah salin baju, dah tukar baju, dah rehat, dia berikan katil satu untuk tenangkan diri apa semua. So pada malam itu dia pun berceritalah tentang kehidupan dia, okey, kepada lelaki ni. So lelaki ni pula bercerita juga, tapi dia lebih bercerita kepada hobi and so on, sebagai seorang yang suci. Okay, so kisah dia macam ni lah, tentang dua orang lelaki ni, dua orang lelaki pula, dua karakter. Satu lelaki ni, dia memang zero about sex. Okay, dia tak tahu apa-apa. Seorang lagi, dia memang tahu habis, cakap semua benda dia boleh cerita. So it's like two individuals talking about things yang tak match up dengan diorang punya otak lah. Okay, hang bayangkan, hang cerita pasal bola dekat seorang lelaki atau kawan hang yang memang tak minat bola, apa jadi? Seperti hang cakap seorang-seorang kan. So filem ni pun exploration dia macam tu lah. Okay, so dalam filem ni dipaparkan macam mana watak perempuan ni, dia cerita flashback dia lah, daripada awal lahir, lepas tu dia jadi baby, dia jadi budak-budak, lepas tu macam mana hubungan dia rapat dengan si ayah dia, lepas tu macam mana kasih sayang ayah dia tu develop dia punya kehidupan, sehingga akhirnya sampai satu masa dia jadi stress and so on, dan dia terlibat dengan benda-benda yang bukan-bukan. Dan si lelaki ni pula, bila dia nak counter attack, sebab dia tak pernah faham pasal benda-benda tu, dia terlalu suci, dia berceritalah pasal hobi dia, pasal memancing lah, pasal macam-macam benda lah yang pada aku unrelated to that apa ni, things yang perempuan tu cakap, tapi still membuatkan kita enjoyful. Benda dalam filem ni yang paling aku orang kata apa, suka tengok, adalah macam mana dua karakter ni cuba interact. Dia feeling ni macam kita sembang, macam tu aku cakap lah, macam orang yang minat bola, dia akan tahu semua detail pasal bola. So kawan hang seorang lagi, tiba-tiba hang mungkin dia seorang je lepak dengan kawan hang, dia ni tak tahu apa, dia tahu pasal movie. So hang tak minat movie, so dia cuba untuk cari point dekat tengah tu, supaya perbualan tu jadi wujud hidup. Macam tu. So apa yang filem ni cuba paparkan, benda tu lah. Okay, tapi iyalah, aku boleh katakan sebab filem ni pun tajuknya ialah Nymphomaniac, memang filem ni mempunyai adegan-adegan yang memang kurang elok lah untuk ditonton. Tapi dari segi penceritaan, filem ni ada satu exploration idea yang sangat luar daripada kotak. Okay, jangan tengok adegan-adegan tu lah. Okay, just skip. I want to talk about the plot. Plot filem ni memang sangat luar biasa. 3 jam filem ni totally, dia punya running time dia hampir 3 jam. Itu baru first half. Second half lagi 3 jam yang akan aku tonton selepas ni. Dan paling penting sekali ialah lakonan Shia LaBeouf lah, okay, yang mana memainkan peranan penting dalam penceritaan tu, walaupun watak dia muncul rasanya tak sampai sejam pun.
Okay, tapi penceritaan dia sangat-sangat penting untuk kemenjadian watak utama perempuan ni, okay, untuk pergi ke Nymphomaniac Vol 2. Dan aku rasa filem ni adalah sebuah filem yang cukup-cukup berani, daring. Aku tonton versi uncut version, itu sahaja yang ada setakat ini. Dan aku tonton filem ni melalui Pluto TV lah, okay, melalui VPN. Dan aku rasa filem ni adalah sebuah filem yang very controversial. Tapi kalau hang tonton just to watch the idea ataupun dia punya perjalanan hidup seorang yang stress, yang menghadapi depression dalam kehidupan, dan macam mana kehidupan ni agak sukar dengan macam-macam benda dia cerita. So filem ni adalah sebuah filem yang bagus, tapi untuk orang-orang yang matang dan berfikir. Kalau sampai tonton filem ni just nak tengok benda-benda tu, aku rasa tak payah kot. Sebab filem ni punya sisi tu pun bukannya banyak sangat pun, dan aku rasa ianya adalah sebuah filem yang okay, very good. Okay, dari segi penceritaan, it's weird, okay, agak weird, tapi membuatkan aku rasa ingin tahu apa yang terjadi selepas ni. Dalam filem ni sepanjang 3 jam hampa boleh stop-stop lah, sebab filem ni dibahagikan kepada 5 chapter. Dia ada chapter 1 kisah dengan ni. Dia macam kita baca buku lah. Dia macam kita nak tengok filem ni, kita tak perlulah tengok directly selama 3 jam tu. Boleh tanya santai-santai sahajalah. Macam aku tengok chapter 1 dulu, stop. Chapter 2, stop. Dia tak akan mengganggu pun plot, sebab dia just a story yang dihimpunkan tentang perjalanan hidup seorang nymphomaniac. Okay, so macam aku cakap lagi tu, okay, macam aku cakap tadi, okay, siapa yang aku tak recommend filem ni untuk siapa-siapa yang mungkin merasakan yang filem ni adalah filem yang nak menunjukkan benda-benda yang negatif. Tapi kalau siapa nak tonton, go for it, tanggungjawab sendiri. Okay, so aku rasa itu sahaja review ringkas aku berkenaan dengan Nymphomaniac Vol 1. InsyaAllah dalam masa terdekat ni, okay, aku akan tonton Nymphomaniac Vol 2. Benda dah start tonton, aku kena habiskan. Okay, sebenarnya 3 jam tu penat tau. Penat sebab aku nak tengok video filem-filem lain juga ni. Tapi tak apalah, kita dah start dengan Vol 1. Okay, so kita pergilah ke Vol 2 pula lepas ni. Okay, kita jumpa lagi di video akan datang. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.